Hello. This call is now being recorded. Hello. Hello. Selamat kira na? Aku ne. Ada macam mana? Ada macam ni. Berdua. Berdua mana dia? Ganda sini macam mana? Anak macam mana? Ne pawa macam mana? Ia sangat je, betul me. Post berita nama dia ni de. Ini post berita ni ni ko? Apabila saya sanjung orang terus berita. Bengal turu go inlu, anak dia turu go tu, beri valen valen matkon pernah. Lepas itu beri valen valen terus nama. Lu beri sangat jelah anda. Nyalah kali, nyalah kali kalau tak kau, eh aku. Ah. Eh, meta kalau pak kau sahur mana tahu? Nyer ibu tuan mati anda. Lah silu. Ah, ni mana tu? Ah. Ah, itu tapuk lah. Eh, meta. Aku kena jalan. Hey, Prabhakar, mana ada dulu? Kardi korang kiri korang kelantan, orang ada bodoh kalau. Gadi korang tu, mandal agak dalu, soil itu, batal soil itu, susah mana? Mana ni buat lepas tu? Mana ni buat apa? Ada yang ni mak guru je, tu buat lepas tu. Kalau ini mana ni pun selalu pergi tanikan celi, nak guru. Mana Sanjay? Am sih ni apa ni? Mana babi? Mana Sanjay? Sanjay mana tu? Apa ni? Apa ni? Kalau sih ni apa ni? Konselaran ni. Bucana bucana ni nak nu jumpa mata tu, entah kau tak guna mata tu. Cepu cepu, ha cepu. Eh, mana sih ni nanti main tu janggul kau makan dicat, cepat lagi nanti lu otu otu ni. Nenu mana baru dia sport lagi dapa. Nabi eh nabi kibai mana kendi. No no. Kamera tu. Apa cepu? Nih gua CM relevan, evan ni mana dipicin ha? Evan cina, kicin ana, evan cina dia lata je, abe, sihana ni mu? Aru, sihana ni kita. Aru bela dah, nih kenapa? Nih baca lu lese, apa ni? Nih, kau ulah kaca, ni niuri nu wall eh. Ah, dah je, ni panik. Ibu sari mu post wait nol gua. Asa cina panjat tak? Yang tamasya lihat tu lah, bocor ke? Tu lah, anda marah saja, kita ulta marah tu lah.
బటన్ స్క్రోన్ చూడండి డెఫినెట్ గా పసందా హలో